Eh dah, mana sejak tu lama lah. Tahu apa iyo kat yang kat tahu janji tak tahu apa nak. Nampak dia tu tak dia lagi kan mana. Dah kita janji kau apa tadi? Pukul 4. Pasal ni pukul 3 kan. Oh, was tak dia. Was. Tunggu dah mentah. Was up. Kalau tak pun ngepek. Ya, ada lagi dah. On the way, on the way, on the way. Lagi? Gi? Kau nak apa? Eh, tahulah Fok Dio. Mai gapo lah tu. Eh, masuk dah ni cik dia. Ada cik Alang. Ya, ada lagi dah. On the way, on the way, on the way. Ah, dengar, dengar, dengar. Cepat sikit, eh. Mak kita dah. Gelap mata tadi, bangun lambat. Tunggu Pak Ai. Alah, ibu dong. Eh, salah kok ke? Dia hak lambat tadi. Bagian ni, ngerik semacam. Pas kalau kan, eh, kat sama bagian ni. Kita ni lenguh jubu-jubu duduk nunggu sini. Ni asal Melayu. Tak ada mana nak kacik. Melayu nak apa poin dia. Tahu dah emang ni kalau peten no. Bah, Rana ni nak gimana? Aku duduk sini saja. Dah lah main lambat. Bukit eh. Bukit kita lambat ya. Ya kapa mana, kita kapa mana. Oh, sedap. Baca. Kata. Kata tidak. Ya. Eh, tak apa ni duduk sini. Eh, tak apa. Kau dekat apa? Apa pun duduk sini. Ya, kita duduk. Eh, kau sini pun duduk. Nyesal tanya lah, Abang. Tak bawa. Kenapa ni? Kemal, aku sini mu ada tujuh baik. Tak okey kalau nak ayak sini lalu. Lelek, eh. Kak hari tu ayak lah. Oh, kira nak tukar topik pani lah. Topik. Topik anak pohon. Hei. Beres. Beres. Nek. Mana ya? Nek. Nak tunjuk benda ni. Eh, nak tunjuk benda dah. Eh, gapo dia? Gapo dia? Gapo? Mana nak tengok? Mak lihat ni. Allah bergerak. Dia besar. Seksi menggoda. Okey. Dia biar tu, seksi. Bergerak benda kot, teh lemon. Ah, semua ayo ada mu. Kena dah lah, kena dah. Mana ni? Ha? Mana? Boleh ke? Boleh dah. Baca. Boleh dah. Patu. Oh, patu. Patu tadi. Ah, kita gapo mu ya, eh. Gapo dia mu? Deh kan nak si Emu ni, pemacah susuk benda je. Hei, kau bukan dia. Hei, bukan tak kena tapi bukan begitu. Oh. Tak masuk begitu. Bah bila nak jumpa tu? Bah ni, yang ada weda. Yang ada weda. Bunyi tu. Yang ada weda. Ada weda. Hai, duduk mana eh? Jangan nak jumpa hari ni. Dah, dah duduk mana tu? Kita siapa dah ni dah? On the way, on the way dah. Eh, tak apa. Dia sampai dah nak pergi ni. Lagi dah? Lagi. Apa? Cuma lek. Ni lah seemung aku yang aduh. Jangan lama-lama. Ini je selalu. Nampak. Eh, mari tak kita tengok kata ya semak kedok. Semak ustaz ke mana bagi. Mari. Mari. Aku di luar rel di kuai waktu. Hingga ke ledamu tak wajahmu. Selalu terbayang hingga bermain di pikiranku. Kenapa nak ngan mereka ni? Oh, sweet-sweet dah lah kat dia. Padai muka aku nak suruh kena kau. Ayat awal. Ini lambat hangat. Tak apa, mula aku nak awal dah. Awal? Awal. Awal badan ni. Baru tahu.